Pada hari ini sebagai yang terkena yang terkesan saya sebagai ahli esko Kerajaan Negeri Perak ahli negeri ahli dewan negeri Pasir Perdama dan juga ketua depsi kebangsaan saya ingin mengecam tindakan PAS yang memang kuat tabu fitnah tapi tapi koyak bila disindir. sebenarnya satu gambar badut yang bermuka fakih telah disiarkan pada 10 April 2025 dan sebenarnya gambar tersebut telah menampilkan imejnya sebagai seorang yang suka sangat membuatkan fitnah dan membuat tomahan yang tidak berasas. Dan rekod fitnahnya adalah cukup tebal sekali sehingga merupakan pengunjung biasa dalam kes di zaman fitnah. Saya boleh bagi beberapa contoh di sini di mana kes di zaman fitnah yang dialami oleh Pakte. Yang pertama sekali, pada tahun 2015, Pakte telah memfitnah bekas Menteri Besar Perak Datuk Seri Muhammad Nizam di mana dia katakan Dato' Sri Niza adalah menyokong negara sekular dan perlu menyertai DAP dan Mahkamah Rayuan telah membuat keputusan bahawa Rasman perlu membayar RM200,000 ganti rugi kepada Dato' Sri Niza. Dan yang kedua, Rasman pun pernah memfitnah YB Ling Guan Eng bahawa YB Ling Guan Eng tidak membenarkan pekerja hotel di Pulau Pinang untuk memakai tudung dan bahawa keputusan ini kononnya didokong oleh kerajaan negeri Pulau Pinang. Dan Mahkamah Rayuan pun kekalkan keputusan Mahkamah Tinggi di mana ganti rugi sebanyak RM250,000 kena dibayar kepada saudara YB Lingguan Eng. Dan Rasmani ni dia tak serik lagi. Bila ada kempen PIO, dia pergi menuduh PMX kita, Datuk Seri Anwar Ibrahim, sebagai orang yang menggerakkan agenda LGBT. Dan bila Datuk Sri Anwar Ibrahim masuk mahkamah untuk membuatkan saman fitnah, Rasman telah meminta maaf secara terbuka. Dan yang seterusnya, Rasman turut menuduh kedua-dua YB Nga Koming dengan saya adalah terlibat dalam insiden mengkibarkan bendera China di Menara Contong Teluk Intan. Tapi apabila disahkan, kami tak terlibat kami tak menyertai perhimpunan tersebut pula dia pergi meminta maaf secara terbuka dan yang paling latest sekali YB Rasman dia pun menuduh Menteri KBS YB Hanayo sebagai anak YTL dan dia pun memohon maaf selepas itu dan saya rasa ini adalah rekod fitnah dia. Dan sebagai ketua pemuda parti dan juga wakil rakyat sebenarnya adalah tanggungjawab saya untuk menerangkan fakta melalui pelbagai kaedah pelbagai kaedah bermaksudnya termasuk cara sindiran demi melawan segala retorik ataupun kelihatan palsu. Tapi bila saya tengok reaksi Rasman terhadap gambar sindiran tersebut adalah cukup pelik sekali. Dia bukan saja tidak menerangkan apa yang saya cakap, tidak melawan hujah saya dengan hujah, tapi dia juga tidak memohon maaf atas segala tindakan ataupun kelihatan beliau selama ini yang berbau fitnah. Dan malah dia memilih satu jalan iaitu membuat laporan polis. Dia tidak berani saman fitnah saya di mahkamah sivil, tapi dia pergi buatkan laporan polis. Dan saya telah dipanggil polis untuk memberikan keterangan pada pagi ini. Bagi saya, reaksi pakti yang keterlaluan ini menunjukkan bahawa dia sebenarnya gerun dengan kebebasan bersuara, dia ngeri dengan kritikan dan dia ingin menyalahgunakan agensi untuk mendiamkan segala penentangnya demi mewujudkan fenomena white terror disebabkan satu gambar sindiran dan seterusnya memohon pihak polis untuk membuat siasatan adalah penampilan sebenar ahli politik Perikatan Nasional yang berhati tisu dan mudah koyak. Negara kita sebenarnya merupakan sebuah negara yang mengamalkan sistem demokrasi. Kita ada pilihan raya, kita ada pemilihan dan sebagainya. Adakah PAS sebagai sebuah parti politik tidak dapat menerima satu gambar sindiran? Pemimpin PAS memilih untuk membuat laporan polis atas satu gambar sindiran. Dia bukan lawan hujah dengan hujah. Dia bukan stangkau kenyataan saya. Cuba bayangkan, kalau PAS diberikan peluang untuk mendakbir negara kita pada masa depan, cuba bayangkan macam mana mereka akan layan segala suara penentang. Sesungguhnya politik sindiran merupakan cara mengkritik yang paling harmonis sekaligus dalam sesebuah negara demokrasi. Tak kira negara apapun, politik sindiran adalah mudah sabar dan diterima kalayat ramai kerajaan, pembangkang ke, media ke ataupun apa-apa bidang pun akan menerimanya. Ingin saya tegaskan, sindiran bukan serangan peribadi. Tapi sindiran adalah satu bentuk seliaan awam. Di Malaysia, kita juga ada artis seperti Zuna, kita ada Fami Reza yang selalu sindir pelbagai parti politik. DAP pun kena, PH pun kena. Tapi tak nampak pun ada pemimpin DAP yang koyak ataupun pergi buatkan laporan polis sebab gambar sindiran Zuna ataupun gambar sindiran Fahmi Reza. Ini sebab kita semua dari pihak Pakatan Harapan Kita faham Ini adalah sebahagian daripada demokrasi Membuat laporan polis sesuka hati Sebenarnya adalah bersamaan dengan Memusuhi kebebasan bersuara Dan takut dengan suara lain Disebabkan satu gambar sindiran Sehingga kena bazirkan sumber polis Yang datang jauh dari Greek ke sini Untuk membuat keterangan Ini menunjukkan bahawa Patih sebagai ketua Pembakan Tun Perak Dan sebagai bekas pesuruh jaya PAS Perak adalah mudah koyak dan hanya boleh bergantung kepada pihak berkuasa atau agensi untuk melawan pihak lawan dan dia tak mampu lawan puja dengan puja. Ingin saya tegaskan di sini bahawa ini adalah budaya politik yang sangat tidak sehat. Sekiranya seseorang ahli Dewan Negeri boleh dipanggil untuk siasatan hanya disebabkan satu gambar sindiran mana letaknya kebebasan mencipta dan hak demokrasi. Nescaya kesannya adalah tidak dapat dibayangkan sekiranya ahli politik sedemikian yang membuat laporan polis sesuka hati, kalau dia berjaya memegang kuasa pada masa depan, cuba bayangkan apa yang dia akan buat. Dan saya nak tegaskan di sini, politik sindiran, dia sebenarnya tidak bersamaan dengan tindakan memalukan seseorang. Dan dia, dia tidak melibatkan perihal peribadi seseorang. Namun, dia adalah satu cara untuk memberikan maklum balas kepada tindakan, ucapan dan pendirian mana-mana orang awam, khususnya orang politik. Sebagai ketua pembangkang, yang selalu disahkan oleh mahkamah. Bukan disahkan oleh saya, bukan disahkan oleh DAP. Yang disahkan oleh mahkamah. Yang selalu buatkan kenyataan fitnah. Parti seharusnya menerima kritikan, teguran dan tentangan awam daripada kalayak ramai. Sekiranya parti tidak dapat menerima kritikan dalam pelbagai bentuk, khususnya dalam bentuk sindiran, nasihat saya kepada dia, sila bersara segera daripada arena politik dan jangan berkecimpung dalam urusan awam. Satu gambar sindiran tidak akan menjejaskan reputasi dan tidak sesekali merupakan kes jenayah. Gambar sindiran berfungsi untuk mendidik rakyat demi mengenal pasti apa yang betul, apa yang salah supaya rakyat pun ada cara untuk berekspresi. Freedom of expression must include freedom to offend. Ahli politik yang mengkehendaki semua gambar, tulisan, bahasa yang menepati sereraya sahaja sebenarnya tidak sesuai untuk hidup dalam era demokrasi. Sepatutnya dia hidup dalam sistem diktator ataupun zaman paleolitik. Sebagai seorang ahli politik, saya mempertahankan hak semua pihak untuk mengkritik saya. Saya ahli politik, saya kena benarkan semua untuk menghentam saya, untuk mengkritik saya. Tapi pada masa yang sama, saya juga berhak untuk lawan balik dengan hujah. Saya tidak akan tunduk dan saya tidak akan mendiamkan diri. Tindakan parti yang sebegini bukan hanya merupakan perbezaan pendapat semata-mata dengan pihak lawan, namun adalah sedang menyala gunakan kuasa agensi untuk melawan penentang. Saya bertekad untuk mempertahankan kebebasan bersuara kebebasan mencipta dan kebebasan berekspresi dan menentang segala tindakan white terror yang tidak berasas